ibu pingsan atau apa sih? Ibu, ibu tahu ada ini dulu. Bukan anak. Ini seorang atau orang ibu? So now the elephant naik gajah. Wah, jangan tracking. Adik sini, adik. Ibu takut ibu. Wah, gajah live panggil kita je, Mak. Ni mandi ke apa? Hello. Hello. Okay, you go down the water. Go down the water. What? The elephant or the elephant? Yeah, yeah. Oh, okay. Ni mandi ke apa? This one, that one is for bathing. Bathing. Siapa nak basah lah baju. Tenang. Ayam kau bini boleh. Ada. Macam ni. Betul eh? Sini. Ya, tengok. Ini like this. Betul eh? Tengok. Malam. Nori ni. Mana? Macam dia ni, didik. Kerja basah ke kita? Ha, adik, lap. Ha. Adik, pergi, adik. Dia terkejut. Boleh, dia baiklah, dia baby. Ha, cepat, dik. Cepatlah. Cepat, dik, ni kan, boleh. Cepat. Okay, come. Ibu nak ambil gambar. Adik, kakak cepat, kakak. Bang. Cepat. Bayarlah, cepatlah. No, dia letak nanti ada. Dia nak pegang dia. Letak tak dia. Nampak. Ini kena pergi. Ni sepatutnya kita boleh sama masuk berendam mandi kan eh. Tapi baju tak bawa. Mali. Mana dia pandang awak? Mali. Mana dia, ya, dia panggil dia pandang. Mali. Ni mandi dek. Ni mandi dia buat. Dia ni semai macam magazine. Kau mai dai lok rau kin. Lok lau nan lok tu eh. Mandi ke dia mandi. Nampak tu. Dia shower sendiri je pun.
Mak mui. Dia bersendiri je.